Yeah, Hello. Chamjara,
Tadi leh ngah vlog tu cuma sosam juga. Tapi macam dress minyak tu tak kuih tu, kungkan ni dah kandai orang. Kamu sama mixer ni dah minyak orang. Tadi ni je dress sahaja tu ni, sahaja tu leh minyak orang lagi sama lah. Jadi leh. Ya, tetapi ni zaman mereka lips, kita cakap magnetic heal lips korang. Tapi lada juga zaman tu siapa orang magnetic heal kan dia. Orang tu mungkin yang kerja nyuwe aku. Tetapi ada ini papi ini tu cime dera. Isteri oji murah hasil ko. Orang tu magnetic heal ni dosa yo tu desida. Tapi ni kan dua ni sanggam, sanggam gigi ciri apa pun ciri si orang tu dua, tapi orang tu dia ni pura. Yeah, the finally, ni destination left dera ya. Tadi kanir sana, Sangam lari dulu. Isa jemik Sangam sedo kira. Iyer kal tu dunia, iyer kal di rafting tangga dunia dera. Di, kunga dunia meh, tapi kunga tempat tangga dunia dera. Tadi mixi tu sama dah kore. Di, cungong buat di Zanskar curi. Si, sembah dia orang Indus River wasingi kabab buat di res. Tadi ni kan nyam tuh sedo jora meeting point sedo jis. Tahu dia buat di tuh. Tiada di latar tuh, tapi ni cuma cinta itu yang itu dah. Cukur kalau luar itu itu dah. Singi zaman itu dah, apa jauh itu. Tahu tak ni lah? Tapi hari parkir kita cuci aku. Tiada ni parkir jauh serba yang ni pinggir nyokra siri yang keri hari. Tapi diri ni diri lokal tourist studio cipta hari diri. Kamu kasih senka. Ya, tapi ni zaman deh. Hari tuh itu lah. Hari parkir kita apa? Siri. Tapi diri yang lokal tourist cuma cipta hari lah. Siapa ni minum la? Niama niama siapa? Ibu sih cuci. Tunggu macam ni sendiri. Ni travel. Tama tama dia minum dia ama. Ami kerja cuci sendiri sih. Kebetulan sih. Niama itu malu eh niama dah. Parkir orang terus. Semua sih. Jadi ni awak parkir sih tu mera ayang ah. Yo korang lebih dah. Tapi ini cukup lebih tak lebih orang di sekolah. Tangan ni aku cukup lah ini cukup dah mah. Tangan buat aja betul kalau nak dulu di sini buat betul kalau kau tu. Yo lah panggil ni siapa? Ya tangan yo pakai ni lah. Tapi ini dia local tourist mungkin dia. Ama kalau ada pun macam ni siapa? Parkir lah mah siapa? Di. Tak izam tuan cakap, ini cuci kah di situ deh, kah di situ. Ama sur ni show, sur ni show, sur ni. Ya, tapi ini semua lepas join dera. Di ini tu situ aku curi aku tahu mungkin kan lagi bed ni elang so dia bed aku tahu tu ye. Ini tu je tu yang aku tak sempat jual mana sih jang cikur mintu di mana aku. Curi aku dah di mana mintu tu di yang kita turis kasih lihat tu park yang tu. Di ni bed local turis di sekitarnya di sore di ni mah. Ya, tadi ni kau lalu di kita lalu aku. Ini aku cangsi cakap aku. Anak kefir dah canggih minat aku, tunggu tunggu ni ada. Kita kasih situ, dia logol tu dia kasih situ. Hello Eri, tak ni mula kelas aja. Tukar hab tu tunggu lah semua. Ya, tadi saya cakap tu, kau kau jual dah ni mula jam tu kena. Tadi lah, bawa sangat tu dia ni berada. Tukar mix half dan dalam sari dah aku lada lagi kau mesti special lada macam ni. Tukar mix half aku wah. Waktu bersa, tak ni dia. Lord, tadi ni yang orang main tak kau di road di main lah, ni rupa kasih di main tak sih sexy road sekali di road main lah aku. Ni kasih mana aku mari udi, tanda. Ya ya, tak Lord. Kau lah di kerja di sini macam ni. Kupu, ini ice cream tangsa itu orang di lah. Tiap hari nak pun dia ice cream tangsa, semua tiap hari tangsa sih. Amra, aku mau lihat kat dia. Cepat pulang sendiri dia. Uni, uni. No, pasal zul, pasal zul.
The next level, the next destination, the Karimingola, little Jindra than the supermarket to go, little Jindra. Chalan mixed the Yome Tago, Tia on a letter Zurtara, and you should rush me there. Tinigi receiving a little cabri hago. Tingy gelatoman, you damn young at the new chere. Keko di king is Asia. To me, in the dosh to it means normal dosh to what I need the local product Yabuzo. Local Kajita Chala Segura, who didn't hear what's on Adura. Young Gong Becal Dakta did Corampiola Hagua. They would be drawing. Yeah, take his own Tamira, Tavi to closing in under the Hagua, take his own Jundra. The Caracorta Chi, local to rescue at this Lira. The Lord to it, take his own bye, take his own just said. I'm saying the camera shifting Yamato. 怎么在对吧